O que você quer? Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Yeah!
2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Sigue así y te acabarán matando. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Acabar com isso agora. Mestre. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Vamos lá.
isso agora. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Mestre.